We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ucapan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala serta selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambung pelajaran kita pada pagi ini, muka surat 360. Abban bin Saleh daripada Umair daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhuma berkata, Nabi SAW bersabda. Kita baca terjemahan saja tuan-tuan. Tiada yang ditelan manusia yang lebih disuka oleh Allah Subhanahu wa taala selain daripada dua perkara. Tiada yang ditelan manusia yang lebih disukai oleh Allah selain daripada dua perkara. Pertama, menelan ataupun menahan marah dengan kesabaran, dan menelan musibah dengan kesabaran juga. Dan tidak ada tetesan yang lebih disukai oleh Allah daripada dua tetesan. Tetesan darah di dalam memperjuangkan agama Allah, dan tetesan air mata di malam yang gelap sambil sujud. Tidak ada yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada langkah yang disukai oleh Allah dari dua langkah. Langkah menuju solat fardu, sembahyang fardu, dan langkah untuk silaturahim ataupun menyambung hubungan family, hubungan tali silaturahim. Okey. Jadi tuan-tuan yang muslimin muslimat yang dirahmati Allah, hadis ini menjelaskan tak ada yang disukai oleh Allah yang ditelan manusia melainkan dua perkara tadi. Yang pertama, menelan marah ataupun menahan marah dengan kesabaran. Inilah yang pernah ditanyakan oleh Abu Zar Al-Ghifari kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, kata Abu Zar, berikanlah nasihat kepadaku. Apa jawab Rasulullah? La taghdab. Jangan cepat marah. Selepas itu, ya Rasulullah, la taghdab. Sekali lagi Rasulullah sebut, jangan cepat melenting. Jangan cepat marah. Selepas itu, la taghdab. Jangan. 3 kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengulangi bagi nasihat kepada Abu Zar Al-Ghifari, jangan cepat marah, jangan cepat marah, jangan cepat marah. Sebab apabila kita marah tuan-tuan, kan, kita sudah tidak menjadi manusia yang
rasional. Kan marah ni emosi kan. Jadi maka sebaik-baik manusia adalah kita dapat menahan sifat marah ni. Itu makanya Islam Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita, apabila kita marah ketika berdiri, maka segeralah kita duduk. Dan kalau duduk marah juga, baring. Baring. Jadi tuan-tuan pernah tak nampak orang sambil baring marah? Jadi kalau sambil baring tu boleh marah lagi, tu hebat sangat, tuan. Hebat sungguh tu. Kalau marah juga sambil baring, cepat-cepatlah ambil wuduk, kerana marah tu adalah puncanya daripada syaitan, yang syaitan tu dijadikan daripada api, hendaklah dipadamkan dengan air utuh. Jangan cepat marah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala pun amat suka kepada orang yang menahan kesabaran daripada sifat marahnya, dan menelan musibah dengan kesabaran juga. Sebagaimana yang kita maklum bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita manusia, apabila orang beriman tu mesti didatangkan oleh Allah bermacam-macam cobaan, bermacam-macam musibah. Maka Rasulullah SAW menyebutkan kalangan orang-orang yang dahulu dari kalangan kita, ada mereka itu ditanam, dimasukkan ke dalam lubang hidup-hidup. Ada kalangan mereka yang digergaji kepalanya sehingga terbelah badannya. Sumayyah, seorang wanita yang pertama syahid, seorang wanita yang syahid pertama dalam Islam, ditombak kemaluannya. Dia orang-orang terdahulu lebih hebat cobaannya, musibah yang mereka hadapi, tuan-tuan. Jadi namun demikian, dalam Al-Baqarah tu Allah sebutkan, walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfus was samarat wa basyiris sabirin allazina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku akan timpakan kepada kamu sedikit cobaan, takutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa manusia, dan kekurangan buah-buahan. Wabasyiris sabirin, berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Jadi kepada orang-orang yang ditimpa musibah, orang-orang yang beriman timpa musibah, maka dia akan berkata, daripada Allah datang, kepada Allah juga akan kembali. Kemudian dia punya rizak dia, hasil dia, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kan? Mereka itu Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada mereka salawat dan rahmah, dan juga Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan Allah berikan kepada mereka petunjuk dan hidayah. Okey. Dan tidak ada tetesan yang lebih disukai oleh Allah daripada dua tetesan. Yang pertama adalah tetesan darah di dalam memperjuangkan agama Allah. Maka dari itu, dalam hadis yang lain Rasulullah SAW juga menyebutkan bahwasanya ada dua mata yang tidak disentuh oleh api neraka. Yang pertama adalah mata yang mengalirkan air mata kerana takut kepada Allah. Yang kedua adalah mata yang berjaga malam kerana berjihad pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang yang berjihad, yang berjuang pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala ni, dalam surah Ali Imran 169 Allah mengatakan, adakah kamu menyangka bahwasanya orang-orang yang terbunuh berjuang pada jalan Allah itu mati? Mereka sebenarnya tidak mati. Mereka hidup secara istimewa di sisi Allah dan memperoleh rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dari itu, tuan-tuan, Jabir bin Abdullah meriwayatkan
Dia kata pada masa Muawiyah bin Abi Sufyan dilantik menjadi khalifah, Daulah Bani Umayyah yang pertama, dia mengarahkan agar satu kawasan tanah perkuburan dipindahkan mayatnya, jenazahnya, orang yang mati di situ. Maka riwayat mengatakan, maka ada dari kalangan jenazah yang dikebumikan di situ adalah orang-orang yang syahid pada masa peperangan Uhud. Kemudian kata Jabir, ketika kami menggali kubur tersebut, kami dapati bahwasanya mayat jenazah ataupun mayat orang yang dah mati sekian lama tu, kami dapati mayatnya masih bungkuk dan basah, dia kata. Bungkuk dan basah. Kemudian kata Jabir, apabila salah satu cangkul yang kami gunakan ataupun alat penggali yang kami gunakan untuk menggali kubur tersebut terkena salah satu daripada badan jenazah tersebut, badan mayat tersebut, kami dapati darah masih mengalir. Padahal tuan-tuan bayangkan, ini adalah orang yang syahid pada masa peperangan Uhud. Masanya dah berlaku puluhan tahun, tuan-tuan. Puluhan tahun, apa tak puluhan tahunnya? Abu Bakar sekian 2 tahun lebih memerintah. Kemudian Umar hampir 10 tahun lebih, kan? Kemudian Uthman bin Affan pun lagi lama. Ali bin Abi Talib lepas tu baru Muawiyah bin Abi Sufyan. Maknanya sudah makan masa puluhan tahun, tuan-tuan. Tapi didapati jenazahnya apabila terkena salah satu cangkul masih mengalir darah. Ini nak menunjukkan bahwasanya orang yang mati, orang yang terbunuh pada jalan Allah ni, dia tidak mati. Dia hidup secara istimewa di sisi Allah dan memperoleh rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau kita tengok saya tengok semalam di YouTube, tuan-tuan, orang-orang pejuang-pejuang di Syria ni, tuan-tuan, mula-mulanya dia dikebumikan, ada 2 jenazah dikebumikan di kubur tersebut. Maknanya dikebumikan cetek je, tuan-tuan, kerana dalam keadaan terdesak pada waktu itu. Apabila suasana dah agak aman, digalikan semula. Mereka bimbang bahwasanya mayat-mayat tersebut akan diperlakukan dengan kejam oleh tentera-tentera Bashar al-Assad, kan? Jadi dia gali semula untuk nak pindahkan jenazah tersebut. Ada 2 jenazah dikuburkan tempat tersebut. Kemudian apabila digali, tuan-tuan, berbau harum, bau semerbak wangi. Kemudian walaupun sudah sekian bulan dikebumikan, didapati jenazah tu masih lembut, tuan-tuan, masih lembut dan tengok masih berbau, masih wajahnya masih sempurna lagi. Allahu Akbar. Saya ingat saya ada simpan di Facebook saya, tuan-tuan, video tersebut. Kemudian, tuan-tuan, riwayat yang lain berkaitan tentang kelebihan orang yang berjuang pada jalan Allah, orang yang mati syahid ni terutama, tuan-tuan. Harisah, ada seorang sahabat Ansar, tuan-tuan. Ketika dia sakit, Rasulullah datang menziarahi dia. Kemudian pada kesempatan Rasulullah SAW menziarahi dia tu, dia berkata, "Ya Rasulullah, tolonglah engkau doakan agar aku memperolehi syahid." Indah sekali, tuan-tuan, permintaan kalangan sahabat ni kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu makanya saya pernah sebutkan, sejarah menyebutkan bahawasanya 80% dari kalangan sahabat ni dia mati syahid. Jadi saya dan kita semua mesti, tuan-tuan, berniat dan berazam untuk mati syahid. Ya, sekarang ni kita aman lah. Kita tak tahu 2-3 hari lagi, 2-3 bulan lagi, 2-3 tahun lagi, mungkin diperlukan pengorbanan, bukan saja harta tetapi jiwa kita, diri kita, nyawa kita diperlukan untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala ini. Tidak tertutup kemungkinan, tuan-tuan. Jadi maka dari itu saya dan kita semua mesti ada niat dan berazam untuk memperoleh syahid, tuan-tuan. Kalau ditakdirkan kita tak dapat syahid pun tak apa, tuan-tuan, kan?
Kalau ditakdirkan kita tidak mati terbunuh pun tak apa, sebab yang paling penting ada niat, kan? Tu maka di kalangan sahabat-sahabat Nabi pun ada mereka yang Khalid bin Walid contohnya, tak ada tempat lagi di badannya tuan-tuan yang tak ada bekas luka, kan? Khalid bin Walid semua ada bekas luka, tapi dia mati di atas tempat tidur. Khalid bin Walid. Begitu juga dengan Amr bin As. Amr bin As yang dipercayakan oleh Rasulullah untuk membuka Mesir dan menjadi governor di Mesir, kan? Banyak peperangan yang diikutinya, tapi dia mati di atas tempat tidur, kan? Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kan? Jadi kita mesti ada niat, mesti ada azam untuk mati syahid, kan? Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi Harisah tadi tuan-tuan diminta doa kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tolong doakan kepada Allah agar aku mati syahid. Maka dengan doa Rasulullah pun doakan dia, maka doa Rasulullah SAW ini dimakbulkan oleh Allah, kan? Dia meninggal dunia ataupun syahid pada masa peperangan Badar. Dan ibunya sendiri dikatakan menyaksikan sendiri bahawasanya anaknya gugur dalam peperangan tersebut. Lantas ibunya berkata, aku tidak akan menangis. Aku tidak akan menangis selagi aku tidak tahu bagaimana kedudukan anakku setelah kesyahidan, kewafatannya ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas apabila sampai di Madinah, ibunya bertanya, ibu kepada Harisah tadi bertanya, ya Rasulullah, dia kata, engkau tentu tahu bagaimana kedudukan Harisah di hatiku. Dia adalah anak yang aku sayang, dia adalah anak yang aku cinta, kata ibu Harisah. Ya Rasulullah, kalau anakku berada di dalam surga, aku akan bersabar, dia kata. Tapi kalau anakku berada di tempat lain, kalau anakku berada di neraka lah maksudnya, berada di neraka, aku akan menangis sekuat-kuatnya, aku akan menangis sekeras-kerasnya, kata ibu Harisah. Maka Rasulullah SAW pun berkata kepada ibu Harisah, wahai ibu, kata Rasulullah, surga bukan hanya satu. Surga bukan hanya satu. Maka Harisah, dia kata, dia menempati surga Firdaus yang paling tertinggi. Rasulullah kata begitu. Harisah anakmu wahai ibu, dia menempati Firdaus yang tertinggi, dia kata. Maka ibu Harisah, kan, apabila dia pulang, dia tersenyum dan mengatakan, bagus, bagus wahai anakku, selamat bahagia engkau di sisi Tuhan. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebenarnya dalam perjuangan menegakkan agama Allah ni tuan-tuan, kalah pun menang, menang pun menang. Kalah pun menang, menang pun menang, apatah lagi menang lah. Ini tak ada masalah tuan-tuan. Dan kalau seandainya kalah tu barangkali kita akan diberikan kemenangan yang tertanggung. Dalam Islam, berjuang menegakkan agama Allah, kalah pun menang, menang pun menang, apatah lagi menang. Itu makanya Nasibah binti Ka'ab Nasibah binti Ka'ab ini disebutkan wanita yang satu-satu wanita yang pertama mengangkat senjata bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasibah binti Ka'ab apabila diberitahukan kepadanya oleh utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya suaminya Said, suaminya bernama Said, telah gugur di medan perang pada masa peperangan Uhud. Lantas Nasibah berkata kepada anaknya, wahai anakku, lihatlah ayahmu telah memperolehi kemenangan dengan memperolehi syahid. Ayahmu telah memperolehi kemenangan wahai anakku dengan memperoleh syahid. Allahu Akbar. Jadi nak menunjukkan bahawasanya padahal dia mati, tapi Nasibah mengatakan ayahmu telah memperoleh kemenangan. Ini nak menunjukkan dalam berjuang menegakkan agama Allah ni, kalah pun menang, menang pun menang. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, dan di antara kelebihan orang-orang yang berjuang mati syahid ni ada beberapa kelebihan lah tuan-tuan Allah berikan. Yang pertama, Allah ampunkan dosa dia. Yang kedua, bebas dia daripada azab kubur. Bebas dia daripada azab kubur. Yang ketiga, orang yang mati syahid ni tuan-tuan
Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepadanya mahkota. Maknanya mahkota bertatahkan permata. Maka satu permata tu tuan-tuan yang terletak di mahkotanya itu lebih berharga daripada bumi dan langit dan segala isinya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepadanya dikahwinkan dengan 72 orang bidadari. Riwayat mengatakan, hadis mengatakan begitu. Dia dikahwinkan dengan 72 orang bidadari. Seorang pun dah bukan main lagi hebat, tuan-tuan, apatah lagi dengan 72 orang. Kemudian yang seterusnya, dia akan Allah anugerahkan kepadanya, Allah izinkan kepadanya syafaat pertolongan untuk menolong 70 orang sahabat terdekatnya. 70 orang sahabat terdekat, memberikan syafaat kepada 70 orang sahabat terdekatnya. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi itu dikatakan tadi bahawasanya ada dua tetesan yang disukai, yang lebih disukai, tidak ada yang lebih disukai Allah melainkan dua tetesan. Yang pertama tetesan darah di dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala, maknanya berjihad, berjuang pada jalan Allah. Yang kedua adalah tetesan air mata di malam yang gelap. Dan ini yang barangkali tuan-tuan yang kebanyakan yang dilupakan, yang ditinggalkan oleh umat Islam, maknanya jihad dan tahajud ni. Kan? Jihad dan tahajud. Ini kebanyakan yang diabaikan oleh kita umat Islam. Sekarang ni kalau nak berjihad pun orang kata berjahat, tuan-tuan. Itu makanya orang-orang sahabat-sahabat kita di Palestin untuk memerdekakan negara mereka sendiri, bumi tumpah darah mereka sendiri, dan memerdekakan Al-Aqsa, tuan-tuan, membebaskan Al-Aqsa, digelar dengan pengganas, penjahat dan sebagainya, kan? Jadi kemudian yang kedua, tuan-tuan, adalah tahajud, bangun malam, meneteskan air mata pada masa sepertiga malam, dan itu menjadi kekuatan sebenarnya kepada umat Islam, jihad dan tahajud. Kalau kita lihat bagaimana Salahuddin Al-Ayyubi dalam memimpin tentera Islam, tuan-tuan, ditandakan kemah-kemah prajurit-prajurit Islam yang malam tadinya bangun tersungkur menangis di hadapan Allah, ditandakan. Besoknya orang inilah diletakkan barisan di hadapan untuk menentang tentera-tentera Salib. Maka dari itu peperangan yang dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi memperoleh kejayaan, kemenangan yang besar. Kekuatannya terletak di antaranya diletak pada tahajud, pada munajat tentera-tentera Islam pada waktu malam. Begitu juga Muhammad Al-Fatih, tuan-tuan. Muhammad Al-Fatih yang Rasulullah SAW menyebutkan bahwasanya 800 tahun selepas ini, kata Rasulullah SAW, Konstantinopel akan jatuh ke tangan Islam, dan rajanya adalah sebaik-baik raja dan tenteranya adalah sebaik-baik tentera. Dan Muhammad Al-Fatih sebagai pemimpin tentera Osmaniyah ketika itu, sebagai Raja Osmaniyah, Khalifah Osmaniyah ketika itu, tuan-tuan, setelah dia balik, riwayat mengatakan Muhammad Al-Fatih ni dia tidak pernah tinggal solat fardu walau sekali. Dia tidak pernah tinggal sunat rawatib walau sekali, dan tak pernah tinggal tahajud walaupun sekali. Dan ini menjadi kekuatan kepada Muhammad Al-Fatih, tuan-tuan, dalam merampas ataupun merebut Konstantinopel daripada dikuasai oleh Rom, tuan-tuan. Jadi dua perkara ni amat penting, yakni berjuang pada jalan Allah dan bertahajud. Itu yang saya sebutkan hadis tadi, di mana ada dua mata yang tidak terkena api neraka. Yang pertama, mata yang takut kepada Allah, menangis pada waktu sepertiga malam. Dan Allah SWT pun menyebutkan, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sebahagian daripada malam, wahai hambaku, bangunlah untuk kamu bertahajud sebagai ibadah tambahan untukmu. Lalu Allah menjanjikan dengan maqaman mahmuda, tempat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya Allah letakkan orang yang bertahajud itu tempat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak lagi dah, tuan-tuan, kelebihan fadilat yang lain daripada solat seperti
sepertiga malam, solat tahajud yang kita lakukan ini, tuan-tuan. Okey. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, seterusnya disebutkan, dan tidak ada langkah yang disukai oleh Allah daripada dua langkah. Yang pertama, langkah menuju solat, langkah untuk kita gunakan kaki kita, diayunkan langkah untuk ke masjid untuk menunaikan solat berjamaah. Tak ada sebaik-baik langkah melainkan langkah tersebut, tuan-tuan. Solat berjamaah. Saya barangkali pernah ceritakan bagaimana orang yang ingin melaksanakan solat berjamaah dan pada masa yang sama dia menolong orang lain, walaupun yang ditolongnya itu adalah orang Yahudi. Sayyidina Ali, tuan-tuan, disebutkan dalam satu riwayat, apabila azan berkumandang di Masjid Nabawi, Sayyidina Ali pun turun daripada rumahnya untuk solat berjamaah. Maka dalam perjalanan ke masjid, tuan-tuan, dia melihat ada seorang lelaki yang terhoyong-hayang, jalan dah kena dah tua, dah hampir jatuh dan sebagainya. Maka Sayyidina Ali segera mendekati lelaki tersebut dan memimpinnya. Rupanya lelaki itu adalah seorang Yahudi, dan Sayyidina Ali pun mengenali lelaki tersebut. Kerana Yahudi tadi jalan, Sayyidina Ali pimpin, kerana jalannya terlalu perlahan, jalannya terlalu slow, tuan-tuan, sehingga lewat Sayyidina Ali datang sampai ke masjid. Dia apabila sampai di masjid tu, Sayyidina Ali beranggapan bahawasanya dah habis dah selesai dah solat subuh, dan Sayyidina Ali pun apabila sampai di pintu masjid menyuruh lelaki Yahudi tadi meneruskan perjalanannya, dan Sayyidina Ali masuk ke masjid, dan Sayyidina Ali menyangka bahawasanya dia dah tak sempat dah sembahyang subuh kerana hari pun dah siang. Tapi nyatanya apabila sampai di dalam masjid, didapati Rasulullah SAW sedang rukuk, tuan-tuan, mengimamkan solat subuh ketika itu. Maka Sayyidina Ali sempatlah apabila rukuk rakaat yang kedua, Sayyidina Ali sempatlah untuk solat berjamaah, dapat satu rakaat, kan, tambah satu lagi, kan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi selepas solat selesai, Sayyidina Umar bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kenapa pelik pagi ni?" "Apa yang peliknya?" kata Rasulullah SAW. Kami dapati bahwasanya rukuk engkau pada rakaat yang kedua tadi terlalu panjang, ya Rasulullah. Kenapa terlalu panjang? Maka Rasulullah kata, tak tahu. Dia kata, aku tak boleh angkat badan aku ni, dia kata. Tak boleh angkat, Rasulullah kata, daripada rukuk ni, seolah ada yang menekan. Maka tak lama kemudian malaikat Jibril pun sampai. Maka Rasulullah bertanya, "Kenapa wahai Jibril, aku merasakan tubuh badan aku tak boleh diangkat," dia kata, "apabila aku rukuk pada rakaat yang kedua tadi." Maka Jibril kata, "Aku diperintahkan oleh Allah untuk menahan engkau, ya Rasulullah, daripada bangkit daripada rukukmu." Sebab apa? Sebab Sayyidina Ali datang untuk ingin solat berjamaah juga bersama kamu. Dibayangkan terus datang arahan daripada Allah kepada malaikat Jibril untuk menahan baginda Rasulullah SAW daripada bangkit daripada rukuknya, tuan-tuan. Kenapa? Kerana Sayyidina Ali untuk datang juga ingin solat berjamaah kepada saya, walaupun hari dah macam terang dah macam dia, tuan. Lama Rasulullah rukuk. Arahan terus datang daripada Allah kepada malaikat Jibril untuk menahan baginda Rasulullah SAW supaya jangan bangkit daripada rukuknya, tuan-tuan. Ini, tuan-tuan, langkah. Pada masa yang sama, langkah Sayyidina Ali untuk berjamaah. Pada masa yang sama, dia menolong, yang ditolongnya lelaki Yahudi, tuan-tuan. Dipimpinnya kerana lelaki Yahudi itu terlalu tua, kan? Yang jalan pun dah tak lambat dah. Kemudian, tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang langkah satu lagi adalah langkah untuk kita menghubungkan tali silaturahim. Menghubungkan tali silaturahim dengan sahabat handai kita terutama, dengan sahabat saudara mara kita. Maka yakin dan percayalah, apabila kita langkahkan kaki untuk pergi menghubungkan tali silaturahim itu, maka malaikat Allah menaungi orang-orang yang melangkahkan kakinya untuk menghubungkan tali silaturahim bersama dengan
bersama dengan ahli keluarganya. Apatah lagi orang yang nak menghubungkan tali silaturahim yang putus, tuan-tuan, itu lagi besarlah ganjaran pahalanya di sisi Allah. Orang yang menghubungkan tali silaturahim ni, tuan-tuan, ada riwayat mengatakan Allah akan panjangkan umurnya. Allah akan panjangkan umurnya. Ada mengatakan memang betul-betul panjang umurnya. Yakni kalau ditakdirkan umurnya itu, ditetapkan umurnya itu setahun lagi, mungkin Allah akan tambah 10 tahun lagi. Ataupun panjangkan umur tu maknanya umurnya barakah. Umurnya sepanjang itu juga, tapi nilai umurnya itu panjang, besar di sisi Allah kerana banyak amalan soleh yang dia lakukan. Tapi sebaliknya, orang yang memendekkan, orang yang memutuskan hubungan silaturahim ni, Allah akan pendekkan umurnya. Sepatut dia hidup 30 tahun lagi, dia 3 tahun lagi Allah pendekkan. Ataupun artinya orang tersebut, sama sebagaimana saya katakan tadi, maknanya nilai umur tu dikurangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala apabila dia memutuskan hubungan tali silaturahim. Itu riwayat mengatakan, hadis mengatakan, tuan, orang yang memutuskan hubungan tali silaturahim ni, walaupun pada malam-malam Ramadan, tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengampunkan dosanya. Orang yang memutuskan qati'ur rahim, memutuskan hubungan tali silaturahim ni. Okey, tuan-tuan, saya rasa itu saja sebagai renungan pada pagi ini. Mudah-mudahan saya dan kita semua dibimbing, dipimpin oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi insan-insan hamba-hamba Allah yang terbaik di atas permukaan bumi ini dengan melakukan sebanyak-banyaknya amalan-amalan soleh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.